Assalamualaikum usahawan semua. So, hari ini saya nak kongsikan satu rahsia khas kepada usahawan semua yang nak packing teh dengan mudah dan cepat. Dan yang paling best sekali, anda semua dapat hasilkan produk anda dalam kuantiti yang banyak setiap hari tanpa rasa letih. Ha, jom kita lihat details dan spek tentang mesin ini. Jangan lupa tonton video ini sampai habis tau. Mesin ini khas untuk usahawan yang ingin packing bahan-bahan seperti teh dengan mudah dan cepat. Mesin ini mampu packing sebanyak 30 sehingga 50 bag dalam masa 1 minit sahaja tau. Wow, memang pantas kan? Selain itu, anggaran untuk saiz uncang untuk lebar ialah 45 sehingga 75 mm. Manakala ukuran untuk panjang uncang teh pula ialah 50 sehingga 75 mm. Anggaran isi padu untuk setiap uncang ialah 1 hingga 15 gram sahaja. Ya, mesin ini sangat-sangat membantu anda. Jadi, kepada usahawan yang berminat, jom hubungi kami dengan segera untuk dapatkan maklumat lanjut tentang mesin ini sekarang.